Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mohon sharekan link dulu agar ramai lagi yang dapat manfaat daripada kelas kita ini, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaina at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa'a wa ifadah wal istifadah wa hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa da'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa thawabihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesihatan dan taufik untuk sama-sama kita menghadiri majlis ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia sebahagian daripada timbangan amalan kebaikan dan hasanat kita di akhirat nanti, insya-Allah. InsyaAllah hari ini kita akan sambung lagi pengajian kitab Khuluquna Akhlak Kami karangan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Hafidh, yang mana ia adalah tazkiratan, ringkasan daripada peringatan untuk kita sama-sama mengambil manfaat dan menjadikan ia sebagai sari tauladan di dalam kehidupan kita, yang mana intipati ini diambil daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW, agar diri kita semakin mempunyai hubungan dan merasakan al-muraqabah, pengawasan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga setiap perbuatan, setiap perkataan, setiap tingkah laku kita senantiasa ditambah baik dan dikuatkan dengan merasakan dirinya ini dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah maqam pertama ataupun dipanggil maqamul ihsan, merasakan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam setiap ibadah yang kita lakukan. Amin Allahumma amin. Jadi sebelum kita masuk pada bahagian yang pertama dalam kitab ini, ada lagi sedikit muqaddimah yang belum kita habiskan di sini, yang sama-sama hari ini kita akan bacakan masalah-masalah daripada umat Islam pada zaman ini, masalah kita juga, agar kita dapat memperbetulkannya dan menjadi mengambil iktibar daripadanya jika ianya adalah kesalahan daripada kesalahan kita, insya-Allah. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Katanya al-musannif, sambungan daripada semalam. Katanya al-musannif di sini, kami sentiasa ditimpa, yakni kita sentiasa ditimpa pelbagai kesengsaraan kerana kami jauh daripada sifat-sifat yang mulia itu, sedangkan engkau tidak lihat sekarang ini pada kebanyakan kami melainkan, yakni kami ni, yakni kita, keadaan umat Islam pada zaman ini, yang kita lihat banyak daripada kita yang menjadi penyebab hilangnya akhlak, keruntuhan akhlak dan sifat kepribadian yang baik. Yang pertamanya kerana kerana kita ni golongan yang memandang remeh terhadap hak kemanusiaan. Ini menjadi penyebab yang pertama, sebab runtuhnya akhlak, dan menjadi sebab hilangnya diri kita daripada mengikuti sunnah Rasulullah dan akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah, kerana ketiadaan mementingkan hak-hak ataupun tanggungjawab sebagai seorang hamba Allah, sebagai seorang manusia, muamalah kita dengan manusia yang lain. Itu yang pertama. Jadi selalu kita ni selalu inginkan hak, supaya orang memberikan hak yang terbaik pada diri kita, tetapi kita lupa bagaimana hak kita yang perlu kita tunaikan kepada orang lain dan kepada diri kita dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab ini, punca di antara punca yang menjadi keruntuhan akhlak
Yang kedua, menjadi sebab keruntuhan akhlak itu kerana ta'assub dengan pendapat. Okay? Ta'assub dengan pendapat. Jadi kita perlu berlapang dada. Maksud berlapang dada bukannya menerima yang batil, tetapi dalam perbezaan pendapat itu, di situ ada rukhsah ataupun rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang kita lihat. Pada zaman Nabi SAW juga ada perbezaan pendapat. Ketika mana para sahabat yang diminta oleh Rasulullah SAW selepas balik daripada satu peperangan, kemudian Nabi mengatakan, jangan kamu salat melainkan di tempat Bani Quraidah. Maka para sahabat Nabi SAW mereka keluar. Jangan kamu salat asar melainkan di Bani Quraidah. Maka mereka keluar dalam perjalanan, dah masuk solat asar. Ada yang mereka solat dulu dan ada yang mereka solat selepas sampai di Bani Quraidah. Jadi di sini ada dua pendapat, yang mana mereka faham bahawa Nabi kata cepat dalam pergi ke Bani Quraidah, di tempat Bani Quraidah. Maka diorang salat di perjalanan pada waktu asar. Dan ada separuh daripada mereka yang mengatakan Nabi kata solat asar di Bani Quraidah, walaupun dah keluar waktu, mereka solat juga di Bani Quraidah. Apabila mereka itu sampai kepada Nabi SAW, maka Nabi tidak melevelkan kepada mereka ini ahlul bid'ah dan sebagainya. Bahkan mereka diterima oleh Nabi SAW, dan Nabi SAW menerangkan kepada mereka dengan penerangan yang sangat baik. Ya, ini akhlaknya Nabi SAW. Jadi terkadang ta'assub dengan satu pemahaman menyebabkan keruntuhan akhlak. Yang dilihat pendapat daripada pemahaman yang lain itu salah, sehingga menghilangkan batas perhubungan dan akhlak sebagai kepribadian seorang individu kepada tanggungjawab mereka dengan manusia yang lain. Itu sebab yang kedua. Sebab yang ketiga menyebabkan keruntuhan akhlak itu adalah kerana sifat sombong. Sifat sombong apabila sudah ada di dalam jiwa kita, kita tidak ingin menerima pendapat orang lain, walaupun kita tahu pendapat orang lain itu adalah satu pendapat ataupun kata-kata yang benar. Tapi kerana ada kesombongan, sombongan itu adalah sesuatu yang tidak boleh merasakan dirinya kurang daripada orang lain, dan ia merasakan dirinya itu yang lebih baik daripada orang lain. Dan sifat orang yang sombong ini sifat orang yang keras, yang mana sentiasa memperkecilkan ataupun memperlekehkan orang lain. Nabi SAW apabila para sahabat berjumpa dengan Nabi SAW menanyakan, adakah orang yang berpakaian dengan pakaian yang cantik itu orang yang sombong? Maka Nabi SAW mengatakan, al-kibru batrul haq wa ghamdun nas. Orang yang sombong itu adalah mereka yang menolak kebenaran, yang memang sudah nyata jelas kebenaran itu, tapi dia tolak kebenaran tersebut, memilih ataupun menggunakan pendapatnya sendiri yang ia merasakan itu adalah satu pendapat yang betul, sedangkan apa yang dilakukan oleh orang lain itu sudah jelas keterangan yang sahih, tapi dia tak nak ikut juga. Kerana apa? Sifat sombong yang ada dalam hati. Kedua, sifat orang yang sombong wa ghamdun nas, melekeh ataupun merendahkan orang lain. Jadi sifat sombong apabila ada di dalam jiwa seorang itu yang menyebabkan ia tidak ingin menerima kebaikan, ia tidak ingin mengambil manfaat kebaikan daripada orang lain. Jadi katanya Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddan dalam kitab Risalatul Mu'awanah, di antara tanda hati seseorang itu keras, yang pertamanya adalah suka berselisih pendapat dengan orang lain, walaupun pendapat orang itu benar, tapi dia suka berselisih pendapat, nak guna pendapat dia juga. Itu tanda hati keras. Selagi mana pendapat seorang itu betul, tanda orang yang hatinya lembut ataupun hati yang lunak, ia akan mengikuti pendapat orang lain selagi mana pendapat itu baik dan pendapat itu boleh diguna pakai, yang tidak melanggar hukum syariat. Dan yang kedua, katanya Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, sifat orang yang keras hati, yang mana mata mereka al-jafa, kering daripada menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni tidak pernah menangis merasakan dosa-dosa mereka. Maka apabila ada dua sifat pada diri seorang itu menyebabkan hatinya keras, hatinya keras yang tidak menerima kebenaran, yakni sombong.
Yang keempat, sebab menjadi runtuhnya akhlak pada zaman kita ini kerana kerosakan dalam muamalah, wa fasadan fil muamalah, kerosakan dalam muamalah. Yani muamalah kita pada zaman ini yang kita mengambil enteng ataupun kita mengambil mudah, kita biarkan percampuran di antara lelaki dan perempuan, muamalah yang tidak ketahui akan hukum hakam syaraknya, yang kita tak ambil peduli, kita berjual beli, kita tak nak belajar bagaimana cara jual beli yang betul, kita ambil endah dalam masalah riba, kerosakan dalam muamalah ini yang menjadikan penyebab runtuhnya akhlak, yang menjadi sebab hilangnya akhlak yang perlu kita dalami dan perlu kita cari di dalam agama Islam ini. Kerana akhlak itu adalah satu utusan ataupun sebab Nabi SAW diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyempurnakan akhlak yang terpuji, dan akhlak inilah menjadi sebab di antara sebab yang besar orang menerima Islam. Kalau kita nak orang lain menerima Islam, kita nak orang lain menerima kebaikan, maka diri kita perlu kita lazimi dengan akhlak-akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah. Kerana itu di antara punca ataupun dasar yang paling besar yang menyebabkan orang-orang Quraisy, orang-orang jahil pada zaman Nabi SAW memeluki Islam. Jadi 4 sebab ini yang menjadikan sebab keruntuhan akhlak, menjadi sebab keruntuhan akhlak. Jadi tiada daya dan upaya kecuali dengan bantuan Allah yang Maha Tinggi dan Maha Perkasa. Dan kami mengetahui dengan yakin bahawasanya, ini sebab untuk kita nak kembali balik kepada akhlak yang baik ini macam mana? Katanya Habib Umar, kami mengetahui dengan yakin bahawa sesungguhnya tanpa kesatuan, tolong menolong antara satu sama lain dan persepaduan, kami tidak akan selamanya mampu untuk menegakkan kebenaran, dan kami tidak akan mengecapi kejayaan dalam apa jua bidang. Ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam Al-Quran, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, membantu di antara satu sama lain. Ta'awan, ini membantu, saling membantu di antara satu sama lain dengan kebaikan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, jangan kamu saling membantu dalam perkara-perkara yang keji. Nabi SAW menyebutkan di dalam hadis Nabi SAW, al-mu'minun lil mu'minin kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka baina asabihi. Kata Nabi SAW, orang mukmin, ciri-ciri seorang mukmin itu, mereka ini di antara satu sama lain seperti bunyan. Bunyan ini seperti bangunan yang mana yashuddu ba'dahu ba'dan, yang melengkapi di antara satu sama lain. Kemudian di dalam hadis itu menyebut Nabi SAW, wa shabbaka baina asabihi, merapatkan, menunjukkan tangannya itu, memasukkan di antara satu sama lain, menunjukkan keakraban, keperluan di antara mukmin yang satu dengan yang lainnya itu saling menolong di dalam kebaikan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Nabi SAW mengatakan, yadullah ma'al jamaah, bantuan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa datang di dalam jamaah, di dalam satu kumpulan yang mana kita ingin melakukan satu kebaikan, yang mana untuk mencapai matlamat kebaikan tersebut mestilah ada jamaah, mestilah ada kesatuan hati di antara satu sama lain. Dalam apa-apa saja organisasi, dalam apa saja persatuan, yang mana apabila ada kesatuan hati, al-ittihad, kesatuan di antara satu sama lain, maka menjadi tercapai matlamat ataupun dasar apa yang diinginkan di dalam melakukan perkara-perkara tersebut. Jadi Nabi SAW menekankan kita bagi orang lelaki untuk salat jemaah. Cuba kita tengok dekat dalam salat jemaah tu berapa banyak kebaikan-kebaikan yang boleh kita ambil. Bukan sekadar saja jemaah. Dalam solat berjamaah itu bukan sekadar kita duduk berjamaah, tetapi dalam jamaah itu ditekankan untuk kita mengikuti imam kita. Dalam satu persatuan kita ikut imam kita. Kalau kita mukhalafah daripada imam kita, maka solat kita batal. Begitu juga dalam satu kesatuan yang mana kita nak membina kesatuan itu, mestilah kena ada jamaah yang mana ada di antaranya seorang ketua.
yang mana kita ikut ketua. Dalam mengikut juga Nabi SAW mengajarkan kita untuk berdisiplin dalam ikutan tersebut, yakni menjaga adabnya, menjaga etika dalam ikutan tersebut. Kalau kita solat jamaah, ya kita memang dah ikut imam, tapi seorang ke belakang, seorang ke depan, ya, solatnya itu sah, tapi kesempurnaannya jamaah itu sudah berkurangan. Jadi di situ juga menekankan disiplin dalam kita mengikuti satu al-jamaah. Ya, dalam jamaah itu juga perlu kita ada lakukan al-musyawarah. Musyawarah itu satu perbincangan. Kalau ada apa-apa masalah ataupun ingin kita mencari penyelesaian, Nabi SAW sentiasa bermusyawarah dengan para sahabat. Walaupun Nabi SAW boleh memutuskan satu keputusan, tapi Nabi memilih untuk bermusyawarah. Ya, kata Nabi SAW, la khaba man ishtashar, tidak akan rugi orang yang bermusyawarah, orang yang berbincang. Orang yang berbincang. Ketika mana Nabi SAW berada dalam peperangan Uhud, lalu ashabul orang mukmin pada waktu ketika itu yang tidak mendengar cakap Nabi SAW turun daripada Jabal Ramah. Kemudian Nabi SAW yang mempunyai sifat kemanusiaan yang merasakan sedikit marah kerana tidak mengikuti perintah Nabi SAW. Lalu Nabi SAW ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, fa bima rahmatin minallah lintalahum, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala lintalahum, berlemah lembut dengan mereka. Siapa yang perlu kita berlemah lembut dengan orang yang melakukan kesalahan dengan pesalah, dengan persalah, lintalahum. Siapa pesalah itu? Sahabat-sahabat yang turun daripada bukit memanah. Mereka itu bersalah, yang mana orang pada waktu itu kesalahan mereka itu layak untuk Nabi marah. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengajar Nabi untuk menyikapi orang yang melakukan kesalahan itu untuk berlemah lembut dengan mereka. Lintalahum walau kunta faddan. Lihat di sini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi natijah apabila kita melakukan kekerasan kepada mereka, yang keras kepada mereka. Tabaan benda ini memang secara hakikinya benda ni berlaku. Bila kita kasar dengan orang yang bersalah kepada kita, dia tidak akan mengaku kesalahan kepada kita, bahkan ia semakin kasar dan menjadikan dirinya semakin sombong dan menjadikan dirinya semakin jauh dengan kebenaran. Jadi Allah Ta'ala yang mengajar adab kepada Nabi SAW, kata Nabi SAW, adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, yang mengajarkan aku adab Nabi SAW, dan dia adalah sebaik-baik Tuhan yang mengajarkan aku adab. Maka Allah Ta'ala beritahu, kalau orang yang bersalah, lintalahum, buat lemah lembut kepada mereka. Dan Allah Ta'ala beritahu natijah kalau kita melakukan kekerasan kepada orang yang pelaku salah. Bagaimana natijahnya? Hasil daripada orang yang melakukan salah, kita berkeras kepada mereka. Allah Ta'ala kata kepada Nabi, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau kamu keras kepada mereka, faddan ghalidhal qalbi, keras hatimu kepada mereka, lam faddu min hawlik, mereka akan semakin lari daripada kamu. Apa faedahnya? Apa faedahnya orang yang kita nak diikut kita semakin lari daripada kita bila kita melakukan tindakan yang keras. Jadi Nabi SAW sebaik-baik insan yang disuruh oleh Allah untuk kita ikut dia, mengajarkan kepada kita bagaimana untuk kita bersatu menggunakan dengan cara kelembutan, ya, menjadikan diri kita jiwa yang besar untuk memaafkan orang lain, walaupun orang itu yang salah, kita maafkan kepada orang tersebut. Nabi SAW sifatnya Nabi la yajri bisayyi'ah sayyi'atun. Nabi ni dia tidak membalasi kejahatan dengan kejahatan. Bahkan Nabi itu ya'fu wa yasfahu. Nabi itu memaafkan dan melupakan kesalahan orang lain. Besar mana pun kesalahan orang kepada kita, ingatlah kita juga mempunyai kesalahan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesalahan kita lagi besar dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah ajarkan kepada kita, kalau nakkan keampunan daripada Allah, kita maafkan orang lain. Dan ya Allah Taala beritahu kepada kita natijah, lan faddu min hawli. Jadi bagaimana untuk kita mencari penyelesaian. Ini penyelesaian ni Allah Taala beritahu dalam Al-Quran. Dan Al-Quran itu sebaik-baik panduan kepada kita untuk kita menyelesaikan masalah.
kalau ada orang yang keras hati, macam mana kita berlemah lembut dengan mereka? Kalau kita keras, dia akan lari. Kemudian Allah ajarkan kepada Rasulullah macam mana untuk menyelesaikan. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, fa'fu anhum. Pertama, maafkan mereka. Wasyawirhum fil amri. Dan bermusyawarat dengan mereka. Kita maafkan orang yang bersalah dengan kita. Wasyawirhum fil amri. Ajak mereka berbincang. Ajak duduk berbincang. Zaman kita ni kalau berbincang sebaiknya duduk depan-depan. Jangan berbincang di atas WhatsApp ataupun bincang dengan telefon. Ia tidak merapatkan hati kita. Ia susah untuk menerima. Kalau kita duduk di depan-depan, perasaan itu akan datang. Perasaan kasih sayang. Kerana apa? Allah Ta'ala mengajar Nabi untuk berkasih sayang. Sifat Nabi yang rahmah. Merahmati orang lain. Fa'fu anhum. Maafkan mereka. Wasyawirhum fil amri. Kemudian bermusyawarat dengan mereka. Fa'iza azam wastaghfir lahum fa'fu anhum wastaghfir lahum. Wastaghfir lahum ini minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Taala ampunkan kepada mereka. Orang salah dengan kita, kita maafkan mereka, kita doa kepada Allah Taala, ya Allah ampunkanlah dosanya, ya Allah ampunkanlah dosa aku. Ketiga, wasyawirhum fil amri, kita berbincang dengan mereka. Fa'iza azamta, jika tiga-tiga ini sudah selesai, kita sudah berlemah lembut, kemudian kita maafkan mereka, kita berdoakan untuk mereka, kemudian wasyawirhum fil amri, kita berbincang sudah dengan mereka. Faiza azamta fatawakkal 'ala Allah, bila kita sudah berusaha dengan usaha yang baik, serahkan keputusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kaedah, ini cara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita untuk kita bersatu. Kalau kita ada perselisihan jiwa atau perselisihan hati dengan seorang, berbincang, memaafkan, mendoakan kepada mereka, mudah-mudahan datang bantuan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi kita tidak akan dapat bersatu, kita tidak akan dapat mendapat kesatuan melainkan dengan adanya dengan adanya ta'awun, membantu, saling membantu di antara satu sama lain kepada untuk melakukan kebaikan. Kemudian katanya Habib Umar, alangkah perlunya kami, yakni kita, berpegang teguh dengan nilai-nilai mulia dan mengajarkan kepada anak-anak kita. Pada zaman kita sekarang ni, jangan kita hanya melepaskan anak-anak kita kepada tarbiyah zaman. Tarbiyah zaman, biarkan anak-anak kita ditarbiyah, dididik dengan aliran zaman. Ini kita bagi je apa yang ada pada zaman ini dengan kecanggihannya. Kita biarkan anak-anak kita tanpa ada tarbiyah, tanpa kita mengajarkan nilai-nilai murni yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanya akan hancur. Kerana apa? Pada zaman kita sekarang ini terlampau banyak, dan hampir boleh dikatakan 100% cara kehidupan sekeliling kita ini dibawa ataupun dimasuk oleh orang-orang yang ingin menjatuhkan agama Islam. Daripada sudut muamalahnya, daripada sudut pergaulannya, daripada sudut percakapannya, daripada sudut cara kehidupannya, semuanya itu diajarkan oleh musuh-musuh Islam, yang mana ia ingin melenyapkan. Kalau kita tidak ambil penting, maka ia akan melenyapkan nilai-nilai murni dan kenalan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada isteri-isteri Nabi yang mengajarkan kita kepada kehidupan dan cara kehidupan yang baik, yakni cara kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan cara kehidupan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana musuh-musuh Islam, golongan-golongan orientalisme, mereka itu ada golongan dia, daripada sarjana-sarjana, orang yang bijak pandai ini, orang yang bijak pandai daripada musuh-musuh Islam ini, mereka menjadikan fakta-fakta, buat fakta untuk orang-orang yang bijak pandai daripada kalangan orang Islam ini, mengambil fakta mereka dan merasakan fakta mereka itu adalah benar. Adapun daripada orang-orang awam bawah ini, mereka menghantarkan diorang punya pendakwah musuh-musuh Islam ini untuk mengajak keluar daripada Islam, mengajak kepada sesuatu yang yang keluar daripada ajaran yang diajarkan oleh Islam,
dan merasakan itu adalah satu kemodenan, merasakan itu adalah satu peredaran zaman yang perlu kita berubah. Sedangkan agama ini adalah agama yang sempurna, agama yang tidak boleh ditukuk tambahkan, agama yang syariatnya, yang peraturannya bukan daripada manusia, bahkan ianya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan Al-Quran itu adalah kalamullah yang bukan hanya dipakai pada zaman Nabi SAW, bahkan ianya dipakai sehingga hari kiamat. Jadi kita perlu mengajarkan kepada anak-anak kita akan nilai-nilai murni di dalam Islam, yang mana ianya akan membentuk siasah kepribadian yang baik kepada anak-anak kita dalam menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian umat-umat lain telah menjemput. Umat-umat lain yang dimasukkan di sini adalah golongan-golongan selain daripada golongan Islam. Umat-umat lain, mereka itu telah menjemput. Dalam kalangan mereka seperti mana orang-orang yang makan dari mangkuk yang besar menjemput orang lain makan bersama mereka, dan kami telah dikepung oleh perancangan-perancangan musuh dan sedang menghadapi skema-skema mereka yang hebat, yang dikomplot dengan penuh bijaksana, nilai jahat, licik dan keburukan. Sehinggalah musuh-musuh telah berjaya membuat segolongan daripada kami. Sehinggalah musuh-musuh telah membuat segolongan daripada kami. Yakni, pada zaman sekarang ini, para pendakwah-pendakwah, para ulama, mereka itu ingin mengajak umat Islam kembali kepada ajaran Islam. Tetapi dalam masa yang sama, ada musibah. Dalam masa yang sama ada gangguan yang besar. Apa dia gangguan yang besar? Yakni pemahaman-pemahaman yang datang daripada musuh-musuh Islam. Ini cara-cara yang dibawa oleh musuh-musuh Islam untuk melekakan anak-anak kita, untuk melekakan pemuda-pemuda Islam, untuk melalaikan pemuda-pemuda Islam dengan kemodenannya, dengan kemajuannya, sehingga kita lihat pada zaman sekarang ini yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah kepada kita, tidak lagi ada kepentingan dalam mengetahui agama Islam. Kita solat tapi kita tak tahu detail perincian bagaimana solat ini, rukuk ini apa maksudnya, sujud apa maksudnya. Kita orang Islam tapi kita tak kenal siapa isteri Nabi, kita tak kenal siapa Nabi kita tak kenal kepribadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana kemodenan yang ada zaman sekarang ini yang menghanyutkan kita untuk mengetahui ataupun untuk mengkaji agama kita sendiri. Jadi kelicikan musuh-musuh Islam ini yang menjadikan para ulama ini semakin sukar untuk menyampaikan nilai-nilai murni di dalam Islam dan akhlak-akhlak dan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana sudah diambil segolongan besar daripada musuh-musuh Islam akan cara dan kemodenan mereka, sehingga banyak diguna pakai daripada kalangan umat Islam akan cara metod kehidupan yang dibawa daripada mereka. Wal'iyadzubillah. Sehinggalah musuh-musuh Islam telah berjaya membuat segolongan daripada golongan umat Islam ini, mereka yang mengatakan saya Muslim, saya Muslim, saya orang Islam, tetapi kemudian dia memerangi Islam dengan perbuatan dan akhlaknya, serta dia mencetuskan peperangan yang hebat terhadap setiap perkara yang mengandungi maslahat Islam dan kemuliaan orang-orang Islam. Ini panggil musuh dalam selimut. Musuh dalam selimut yang memusuhi agamanya sendiri, yang menghancurkan agamanya sendiri. Dia mengatakan dia orang Islam tapi tindakannya perbuatannya itu merendahkan agama Islam sendiri dan menghancurkan agama Islam itu sendiri. Dan ada yang mengatakan saya Muslim, kemudian dia redha dengan hukum yang tidak diturunkan oleh Allah dan menyokongnya dan menyifatkannya selain daripada hukum Allah sebagai kemajuan dan kemodenan. Ini banyak di zaman sekarang ni, mengagungkan hukum yang lain daripada hukum Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan hukum Allah taala itu adalah hukum yang paling terbaik. Agama Islam adalah agama yang paling sempurna. Pembawakan Islam adalah pembawakan yang paling sempurna. Cara kehidupan Islam adalah cara kehidupan yang paling sempurna. Dan ianya adalah kehidupan yang diredai, agama yang diredai oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala, wa raditu lakumul Islam dina. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku redha bagi kamu itu agama Islam. Islam itu adalah agama. Allah Taala redha dengan kita. Allah menjadikan dunia ini untuk kita, Allah menjadikan bumi ini untuk kita, dan Allah memberikan peraturan kepada kita, dan peraturan itulah yang ada di dalam Al-Quran, yang ada di dalam syariat Islam, dan Allah pula meredainya, meredai kepada kita apabila kita berpegang kepada pegangan Islam. Jadi ada di kalangan umat Islam yang sudah diubahkan mentaliti mereka, sehingga mereka mengaku mereka orang Islam, kemudian mereka merendahkan hukum agama Islam dan menyokong dan mengagungkan kehidupan agama ataupun cara metod daripada musuh-musuh Islam. Contoh yang saya ingin berikan di sini, contohnya zaman kita ni orang mengagungkan bahasa Inggeris. Bukan kata tak boleh untuk kita belajar. Ia adalah satu tatawur, satu benda yang perlu kita kuasai pada zaman ini, tetapi bukan perlu kita membanggakannya. Yang perlu kita banggakan adalah dengan bahasa Arab, itu adalah bahasa Al-Quran yang perlu kita pelajari. Dalam masa yang sama kita belajar bahasa Inggeris untuk menjadikan wasilah untuk kita lebih maju, wasilah untuk kita berdakwah, wasilah untuk kita dapat mengajak orang kepada Islam. Bukannya semata-mata kita menjadikan bahasa Inggeris ini adalah bahasa yang kita menganggap dalam diri kita, oh aku sudah maju dalam kehidupan bila aku ada bahasa Inggeris. Tidak, itu salah. Bahkan kita perlu banggakan dengan bahasa Al-Quran, bahasa Arab. Bukan saya kata tak boleh belajar bahasa Inggeris. Saya pun sedang belajar. Ia perlu belajar kerana ianya adalah wasilah untuk kita bermuamalah dan belajar pada kemodenan zaman ini. Tapi dalam masa yang sama, jangan kita terlampau mengagungkan sehingga kita melekehkan bahasa yang perlu kita pelajari, yakni bahasa Al-Quran, yakni bahasa Arab, bahasa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga pada zaman ini kita mengagungkan cara pembelajaran sekular. Lebih-lebih lagi pemikiran orang zaman sekarang ni, kalau masuk universiti, oh masya-Allah, orang itu hebat. Padahal sudah disebutkan oleh seorang Profesor Madya yang saya tak ingat namanya, baru ni saya ada tengok video live daripada seorang mahasiswa Profesor Madya daripada universiti mana. Beliau membuat kajian bahawasanya cara yang paling tepat dan cara yang paling mantap dalam mengambil ilmu agama itu secara kemas adalah dengan sistem bertalaqi. Talaqi ini macam mana? Duduk di hadapan guru, kita baca daripada awal kitab sampai habis kitab. Bukan kita ambil satu tajuk, kemudian kita search kat Google, kemudian kita rasa kita alim. Tidak. Agama ini perlu dicari dengan sistem talaqi yang lebih terperinci. Kita mengetahui maknanya, kita mengetahui syarahnya dengan jelas. Bukan bermakna saya menolak sistem sekular, tidak. Saya juga belajar. Saya juga sedang belajar. Ianya juga wasilah kita pada zaman ini. Tetapi jangan terlampau mengagungkan sehingga kita melekehkan satu ajaran yang ianya adalah warisan daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, dan ada juga di kalangan orang Muslim pada zaman ini yang mengatakan saya Muslim dan dia tidak mempedulikan perintah-perintah Allah dan larangannya Allah. Dia mengatakan dirinya Muslim, tetapi dia tak nak ambil tahu langsung, tak nak pelajari langsung berkenaan dengan hukum-hukum syariat. Tidak ingin mengetahui langsung, tidak ingin mempelajari langsung dan mengambil mudah dalam kehidupannya untuk mengetahui agama Islam. Ini cara yang yang tidak betul ataupun tidak tepat. Bagaimana mungkin kita daftar di dalam satu syarikat pekerjaan, tapi bila kita dah daftar, kita ada nama, oh saya kerja di sini, bila waktu kerja kita sibuk untuk menguruskan kerja yang lain. Bukan kita buat kerja syarikat kerja syarikat yang kita dah berdaftar tu, kita buat kerja lain. Boleh kita buat macam tu? Tak boleh. Kalau kita kata kita orang Islam, perlu kita menjadikan kehidupan kita, perkara yang perlu kita ketahui, yang perlu kita kerjakan adalah kerja Islam, kerja seorang Muslim
Bukan kita mengatakan kita Islam tapi cara kehidupan kita semua kita ambil luar daripada Islam dan kita mengambil dengan kemodenan. Macam mana kemodenan sekarang ni semua kita ikut tanpa kita menghiraukan kehidupan Islam. Ya, ini ramai daripada kalangan umat Islam yang menjadikan sebab hilangnya kesatuan, hilangnya akhlak, hilangnya perpaduan di antara umat Islam. Dan ada juga yang mengatakan saya Muslim kemudian dia tidak hiraukan sama sekali ini tadi kita sudah sebut. Dan ada yang mengatakan saya Muslim tetapi dia tidak tahu mengenai Islam kecuali beberapa rakaat yang dia salat tanpa ilmu, atau puasa jikalau senang, mengeluarkan zakat atau mengerjakan haji jikalau nafsunya mengizinkan. Selain ini dia tidak mengambil peduli mengenai Islam. Ramai juga pada zaman kita sekarang yang kita lihat orang mengatakan saya orang Islam. Tapi dia tak ambil tahu pasal Islam. Dia tak nak ambil tahu pun apa yang perlu dipelajari di dalam Islam. Ramai di antara orang yang menyangkakan cukuplah solat, tapi bila tanya rukun solat pun dia tak tahu. Cukuplah puasa, tapi dalam puasanya bocor banyak. Dalam puasanya banyak melanggar hukum-hukum puasa. Bayar zakat, bayar zakat, tapi dia tak tahu apa makna zakat. Jadi ini sebenarnya tidak sepatutnya berlaku bagi orang yang merasakan dirinya seorang Muslim. Muslim ni maksudnya menyerahkan dirinya kepada hukum Allah dengan apa yang diajarkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan musuh-musuh Islam telah berjaya menjadikan segolongan daripada kami, umat Islam, yang berpendapat bahawasanya berpegang teguh dengan adab tata susila agama dalam beberapa keadaan sebagai sesuatu yang memalukan. Ini juga yang berlaku pada zaman kepada agama malu. Kita berpandukan kepada agama, kita rasa malu. Dan ini juga yang disebutkan oleh Nabi SAW, bahwasanya agama Islam al-gharib, agama Islam ini asing dan akan kembali kepada asing. Orang anggap agama Islam tu asing. Yang orang Islam yang mengambil cara kehidupan yang bukan Islam tu mereka rasa mereka itu betul. Dan bila kita yang duduk mengikuti tata susila Islam, cara kehidupan kepribadian Islam, orang ini asing, nampak macam orang yang ganjil pada zaman sekarang ni. Jadi ini masalah-masalah yang berlaku di antara kita. Kemudian yang wajib ditinggalkan sebagai satu kemunduran. Merasakan Islam ni adalah salah satu kemunduran yang tidak layak bagi mereka untuk menzahirkannya di hadapan orang-orang moden. Menolak, mengeluarkan diri daripada cara Islam kerana takut ditolak di zaman moden ni untuk bercampur, bergaul dengan cara Islam. Rasanya diri ni terkebelakang, rasanya tidak sesuai. Itu pemahaman yang sangat salah, kerana Islam itu adalah Islam yang syumun, yang sempurna, merangkumi. Agama Islam ni bukan pada ibadah. Bila orang tengok Islam ni, bila orang tengok orang yang berperwatakan Islam ni, dia rasa ustaz, merasakan orang yang berperwatakan Islam ni, ini orang ahli agama, orang yang tinggi agamanya. Tidak. Itu adalah cara kehidupan Islam. Bukan ustaz sahaja yang perlu buat begitu, bukan pendakwah saja yang perlu beramalkan dengan kehidupan Islam. Bahkan orang awam juga semua perlu mengambil kehidupan dan cara yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi dia punya mukadimah. Saya baca je lah. Okay. Kemudian sedangkan Islam berdasarkan makna yang benar adalah agama yang sempurna. Agama Islam adalah agama yang sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala kata kepada Rasulullah dan untuk kita semua, al-yaum akmaltu lakum dinakum. Telah sempurna, telah aku sempurnakan agama kamu. Sempurna itu bukan sempurna daripada sudut ibadah saja. Sempurna itu daripada sistem yang menyeluruh, yang datangnya agama ini daripada Allah untuk memandu urusan manusia dan kegiatan mereka dalam setiap aspek kehidupan mereka. Cara bermuamalah dengan orang di luar sana,
cara kita bermuamalah dengan diri kita sendiri, cara kita berada di dalam rumah, cara kita berada di dalam office tempat kerja kita, cara kita berada di dalam masjid, bagaimana keadaan sekalipun, Islam itu menyeluruh, mengajar kita. Ajar, cuma kita tak nak ambil tahu sahaja. Akan tetapi semuanya sudah diajarkan oleh agama kita, agama Islam. Bahkan kita nak masuk ke dalam tandas pun Islam ajarkan kepada kita. Nabi SAW ajarkan kepada kita macam mana adab untuk masuk tandas, macam mana adab keluar tandas, macam mana adab ketika kita tidur. Jadi agama Islam itu agama yang menyeluruh, sempurna, memandu kehidupan manusia itu kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak wajarlah hanya sebahagian atau bilangan kecil daripada kaum muslim yang benar-benar mengenal Islam, kemudian beramal dan berakhlak dengan akhlaknya Islam. Sedangkan majoriti kaum muslimin yang mencecah sehingga 1000 juta angka mereka ataupun lebih adalah orang-orang yang melepaskan diri daripada agama mereka. Kepada yang direka agama mereka yang direka oleh tangan-tangan musuh Islam. Lepaskan, kita biarkan saja cara kehidupan kita, dia ambil kemodenan musuh Islam yang dibawa cara tertib kehidupan mereka, sehingga menghancurkan diri kita dengan akhlak Islam. Semakin runtuh, semakin kurang ikutan kita dengan agama Islam, semakin terhakis hati kita dengan iman. Semalam kita dah sebutkan, Nabi SAW mengatakan akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Sesempurna iman seorang mukmin itu adalah mereka yang mempunyai akhlak yang sempurna. Akhlak itu nak dapat macam mana? Dengan mengikuti ajaran ataupun cara kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasanah. Allah Taala kata Rasulullah itu adalah ikutan yang paling baik, dan diperintahkan kepada kita umat Islam untuk mengikuti kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka hanya mementingkan dan ramai orang Islam yakni mementingkan dan menyibukkan diri dengan hiasan-hiasan dunia dan memuaskan syahwat mereka. Mereka tidak mengindah dan tidak mempunyai kecenderungan kecuali kepada syahwatnya. Kebanyakan atau sebahagian daripada mereka menghabiskan malam mereka dalam keadaan terjaga tetapi terlibat dalam aktiviti yang keji, dan menghabiskan waktu siang mereka dengan perbuatan-perbuatan mungkar yang dahsyat. Maka apa jenis Islamkah ini? Ini soalan kepada kita. Kita kata kita orang Islam, siang kita habis masa dengan perkara-perkara yang hanya mencenderungkan kita kepada hawa nafsu syahwat kita semata-mata, dan malam kita melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Apa jenis Islam kita ini? Bagaimana kita mengatakan kita berpegang kepada Islam sedangkan kita mengeluarkan diri kita daripada ajaran yang diajarkan oleh Islam? Jadi, wahai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukankah sudah tiba masanya? Bukankah sudah tiba masanya untuk kita sedar daripada tidur dan kelalaian kita? Maka bangkitlah kita zaman sekarang ni, muhasabah diri kita sama-sama, diri saya, semua kita muhasabah diri kita untuk kita bangkitkan. Dalam waktu tempoh PKP ni, kita bangkitkan diri kita, kita kaji balik masa yang kita gunakan, kita kaji balik cara kehidupan yang kita gunakan, kita kaji balik ikutan kita di dalam kehidupan kita dengan siapa, kita kaji balik bagaimana pembersihan luaran dan dalaman kita, bagaimana perhubungan kita dengan Allah Ta'ala. Kita kaji balik, bangun kita daripada tidur untuk mengkaji balik bagaimana cara kehidupan yang tepat sebagai seorang hamba Allah, sebagai orang Islam yang sebenar. Jadi Allah Subhanahu wa taala menetapkan qawaid di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Mulk, surah Tabarak, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Taala sebut dalam surah Al-Mulk, alladzi khalaqal mauta wal haya, bahwasanya Allah Taala menjadikan kehidupan dan kematian ini, apa tujuannya, apa dasarnya, apa konsepnya? Liyabluwakum, untuk menguji kita, ayyukum ahsanu amala, mana di antara kamu baik amalan. Baik amalan itu, katanya Fudail bin Iyad, baik amalan itu yang pertama, baik amalan, yakni amalan yang mengikuti dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itu nama amalan yang baik. Jadi kita cari
kita muhasabah diri kita. Adakah kita melakukan amalan yang baik di dalam kehidupan kita mengikuti cara yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, amalan yang baik itu adalah orang yang melakukan amalan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, menguji kamu mana di antara kamu yang baik amalan mereka di ketika hidup di dunia ini. Baik amalan itu yang pertama bertepatan dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, amalan itu mestilah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuan kehidupan yang itu tujuan Allah Taala menjadikan kita untuk kita menjadikan untuk kita mengisikan masa kita dengan amalan-amalan yang baik sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay, sesungguhnya hendaklah kita memahami makna penganutan kita kepada agama Allah. Kena faham ikutan kita dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala meredai dengan agama Islam. Perlu kita tahu apa makna Islam. Kalau kita kata kita orang Islam, apa makna Islam? Islam tu adalah al-inqiyad. Islam itu maknanya al-inqiyad bi ahkam bima jaa minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna Islam tu al-istislam wal inqiyad, penyerahan diri kita dan pengikatan kehidupan kita dengan hukum-hukum yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka semakin menyeluruh, semakin sempurna, semakin banyak ikutan kita, penyerahan diri kita kepada hukum-hukum agama Islam yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka semakin sempurnalah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin sempurnalah Islam kita. Dan Islam dengan iman itu ada kaitan. Bila sempurnanya luaran kita dengan amalan-amalan yang baik, maka akan tersempurnalah batin kita dengan keikhlasan, dengan redha, dengan sabar dan dengan sifat-sifat yang terpuji. Okay? Demi Allah, ia la ilaha illallah bukanlah kalimat yang semata-mata diucap secara lisan, tetapi ia merupakan satu bai'ah perjanjian yang besar kepada Allah dan janji setia yang penting di sisinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innal ahda kana mas'ulah, dan ingatlah janji setia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu pasti akan ditanya nanti. Kita akan ditanya segala apa yang kita lakukan dengan masa kita, apa yang kita gunakan dengan harta kita, bagaimana kita, adakah kita menginfakkan harta kita dengan amanah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, anak kita, isteri kita, adakah kita mengajarkan mereka, menyelamatkan mereka daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua kita akan jadi mas'ul, tanggungjawab kepada kita di akhirat nanti. Tanggungjawab kepada kita di akhirat nanti. Maka perlu kita mengetahui makna la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Makna Islam itu sendiri bukanlah Islam yang nutuk atau dituturkan di lisan semata-mata, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepas tu kita aku Islam, kita abaikan cara kehidupan kita dengan kehidupan arus kemodenan ini, kita biarkan saja. Tidak. Perlu kita mengkaji, mengetahui Islam. Islam tutur itu adalah satu zahir. Zahir mengatakan kita itu Islam, dan praktikalnya adalah iman. Praktikalnya adalah iman. Praktikalnya adalah iman itu adalah sesuatu yang ditetapkan di dalam hati, dan keduanya apabila menjadi kukuh di dalam diri seorang itu akan memperzohirkan amalan, akan mengeluarkan amalan yang itu dipanggil ihsan, sehingga amalan itu segala apa yang dilakukan, ia melakukan dengan kesempurnaan dan melakukan dengan mengharapkan keredaan Allah ataupun ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya ia la ilaha illallah bermaksud menyerah. Makna la ilaha illallah secara ringkasnya di sini mengatakan menyerah dan menundukkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bertahun-tahun berjuangkan kerananya, akan tetapi kaum beliau tetap enggan melafazkan la ilaha illallah. Bahkan kerana kalimat itu mereka telah memusuhinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya ia semata-mata satu kalimah yang hanya perlu dilafazkan, sudah tentu mereka akan melafazkannya, dan dengan itu selesai masalah permusuhan di antara Nabi dan
dan orang-orang kafir. Akan tetapi mereka memahami kadar makna serta hakikat sejauh mana implikasinya untuk dipraktikkan di dalam kehidupan dengan tunduknya kita dan patuhnya kita dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar lafaz la ilaha illallah, tetapi makna la ilaha illallah tu menunjukkan makna penyerahan diri kita dan tunduk kita dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sungguhnya lafaz tersebut berarti penyerahan diri kita dan perikatan kita kepada Allah yang Maha Esa dan segala perintahnya dan larangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, jadi kesimpulannya bahawasanya perlu kita memahami bukannya Islam ini dengan sekadar lafaz asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah kita mengatakan kita Islam, kemudian kita biarkan kehidupan kita dibawa oleh arus zaman ataupun arus kemodenan, ya. Bila kita sudah melafazkan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, perlu kita mengakur dengan tunduk dan penyerahan diri kita segala perintah yang dibawakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaran yang dibawakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu kita ketahui dan perlu kita ikuti, kerana di situlah akan bertambahnya iman kita. Dan iman seorang mukmin itu bukan sekadar melakukan zahiriah saja, bahkan ketetapan dalam jiwa mereka yang ikhlas dan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, dan bahawasanya kita mengetahui hakikat kehidupan kita bukanlah sekadar di dunia, bahkan di dunia ini adalah tempat untuk kita berusaha untuk menghasilkan natijah ataupun hasilnya yang akan kita ambil selepas daripada kematian kita. Wallahu taala alam. Sekadar di sini saja untuk hari ini, dan kita akan sambung pada kuliah pada esok hari insya-Allah. Masih lagi dalam mukadimahnya yang panjang. Sikit lagi, tak ambil lagi sikit lagi, tak dapat kita nak laju-laju sangat tapi ada sikit lagi mukadimah. Terima kasih yang menonton live. Dan terima kasih juga yang sharekan video ini agar sama-sama kita mendapat manfaat dan kita memperingatkan di antara satu sama lain. Ad-dinun nasihah, agama Islam ini adalah agama nasihat, mengingatkan di antara satu sama lain dengan kebaikan-kebaikan dan kemurnian Islam, ya. Bila kita berpegang pada Islam, jiwa kita semakin tenang, kehidupan kita semakin tenang, kebahagiaan yang datang dalam kehidupan kita semakin hampir. Kebahagiaan bukan satu yang datang daripada luaran, harta, kedudukan, pangkat, tapi kebahagiaan yang sebenar apabila perhubungan hati dan jiwa manusia terikat dengan Allah Subhanahu wa taala dan amalan kehidupannya itu mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah konsep yang disebutkan di dalam Al-Quran, man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang beriman dan beramal saleh, nescaya kami akan hidupkan mereka dengan kehidupan yang baik. Siapa yang sebut? Allah sebut. Siapa yang di mana Allah sebut? Di dalam Al-Quran. Al-Quran itu adalah sumber ataupun panduan untuk kita hidup di muka bumi Allah Ta'ala. Amal saleh, beriman kepada Allah Ta'ala. Mesti kena ada amal, mesti kena ada iman. Kemudian Allah Ta'ala janji akan hidupkan kita dengan kehidupan yang bahagia. Bahagia di dunia dan di akhirat. Wallahu Ta'ala a'lam. Jadi kita akhiri dengan doa dan bacaan doa selepas daripada majlis ilmu. Kita baca sama-sama insya-Allah, yang boleh ikut, dan mungkin ada yang tak tahu boleh kita cari dalam Google ataupun boleh tinggalkan nombor di sini di ruang komen. Boleh kita sharekan, boleh kita sharekan doa khatam majlis ilmu untuk kita bacakan sama-sama insya-Allah. Okay, tafadhal. Bismillah. الله ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وغربات لنا في مهل كدر أنثى وذكر رب ترتدي قولا وفعلا كرما وارزقي كل حلالا دائما وأخلا الكيان لما ننظر بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وآكر بالرضا منك العيون وبأن ربنا كل الديون رسل المنون
من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء مصاحب الغرار. اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wallahu ta'ala alam. Terima kasih bagi yang sudi bersama dengan saya daripada keluarga Hasmani, kepada semua yang mengenali saya, dan insya-Allah kita akan bertemu lagi pada esok hari bermula jam 8 sampai jam 9 insya-Allah, mengetahui bagaimana akhlak kita dengan Allah, dengan diri kita, dengan makhluk-makhluk yang lain. Wallahu taala a'lam. Sekadar di sini sahaja insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Allahu Allah